还有，黃到晒啊！ Cepat tuan. Kita nak tahu sekarang apa situasi sekarang. Kerana terdapat tanam kita kebun, semua pun ada mahkamah. Beraya mahkamah dekat dalam kotak kita. Baik tuan, kalau semua orang tegas sini blok, memang sudah salah. Kerana sini tempat terdapat adalah mungkin trust dengan tempat. Sini mungkin trust dengan tempat tuan. Trust beliau! Ini bukan batu tanam. Jangan ada atas sana ada tempat pokok. Tuan sudah salah. Menghina mahkamah tuan, jangan. Harap jangan ada pegawai tegas sini, hutan simpan biar orang. Kita ada bincang dulu. Jangan ada hal berlaku dekat atas. Siapa person in charge? Tuan Muhammad asli ada sini dah. Rồi, mọi bắn lốc sai rồi. Em biết mà lốc sai rồi. Này, hello.黃到晒啊！ OK。我们现在手机可以找。现在阿東咧，好嘅，玩下跑。嗰啲。